Ada kakak. Kakak Umi kat sini. Yalah, kakak Umi ada seorang dah meninggal. Ada meninggal. Kakak Umi Bukan first. Nama dia siapa? Ya, Dia ada kakak. Kakak Umi dah. Jadi replace Umi kakak. dia nak jadi kakak. Lepas tu nak pergi mana? Ada je. Kat sini keluar mana? Kereta tu. Ya. Di dalam pun boleh. Dalam mana? Siapa tak beli? Dua. Berapa orang tak beli? Semua. Panas eh? Satu. Nanti kalau Puan ikut, kakak duduk belakang tau. Bagi Puan duduk depan tau. Kaki Puan sakit. Kalau duduk belakang ni, dia tak boleh tu adjust. Kakak duduk belakang dengan mama dan kakak adik. Okay? Masuk dalam ni. Jauh.
buka lagi dia tu dekade dia. Dekade ni buka lagi dia. Salah kan? Alah tak bawa pula mak punya tu. Buat dia. Dekat gambar yang aku hantar semalam nampak tak dia tulis? Wah, bentuk dah. Bentuk animal. Kecil. Tengok kejap. Solid seed. Solid. Tak nampak Dah tepi dia tak nampak Solid seed. Apa tu? Alah tak Jangan lupa like segmen Best bersama Fiza dan Fat setiap Isnin hingga Jumaat 6 hingga 10 pagi. Hanya di Pagi Best, Best FM terbaik untuk anda. Selalunya bulan 3 bonus. Hari tu dia cakap bulan Ramadan. Yalah bahaya kau. Kau raya dapat bonus lagi ke? Kau bonus dapat lagi ke raya?